Assalamualaikum dan salam hormat. Anda bersama saya Asim Hassan. Pastinya khabar dari Sabah. Hari ini kita bawakan mengenai usaha Eskom yang akan mewujudkan 5 pusat pemeriksaan laut di Zon Selamat Timur Sabah, E-Zone. Rizal Abdullah ada laporan lanjut mengenai perkara ini. Masih rakan setugas di bilik berita. Dalam usaha membenteras jenayah rentas sempadan di Zon Selamat Timur Sabah (E-Zone), sebanyak 5 pusat pemeriksaan laut SCP akan diwujudkan. Demikian ujar Komander Eskom Datuk Hazani Ghazali. Menurut Hazani, ianya masih dalam proses mewartakan 5 SCP tersebut. Katanya, apabila ia sudah diwartakan, semua kapal dan bot wajib melalui laluan itu sahaja. Sebelum ini, pihak keselamatan ada mewujudkan SCP tetapi tiada pewartaan yang akhirnya menyebabkan tindakan undang-undang kepada kapal yang tidak melalui SCP tidak dapat dilaksanakan. Tapi masalahnya tidak ada satu pun spesifik. Tak ada satu pun undang-undang yang kita boleh ambil tindakan. Sekiranya kapal-kapal komersial vessel yang masuk pada Timur Sabah ini tidak menggunakan laluan tetapkan. So, kali ini kita nak laluan ini digezekkan, diwartakan, barulah masuk keselamatan boleh ambil tindakan yang sebagainya. Kata beliau, semua kapal diwajibkan melalui 5 pusat pemeriksaan laut itu sahaja dan ianya diyakini memberi kesan positif kepada keselamatan Sabah. Seramai 13 individu ditahan agensi anti-dadah kebangsaan Malaysia daerah Tawau dalam satu operasi ops cegah di Kunak baru-baru ini. Op cegah tersebut dilancarkan bermula 12.30 malam dan berakhir pada jam 5 pagi itu menyasarkan kawasan perkampungan dan rumah suspek penagih mengikut maklumat orang awam. Seramai 15 orang pegawai dan anggota AADK terlibat dalam op tersebut yang diketuai Ketua AADK daerah Tawau, Abdul Ghani Keruput. Itu op cegah di sekitar kawasan Kunak, di kampung Skim Kokos, Kunak, Kampung Mangga, dan telah menangkap seramai 15 orang hasil daripada risikan. Purata umur yang terlibat dalam tangkapan pada kali ini 23 hingga 49 tahun, dan daripada 15 orang yang kita tangkap, 13 positif dan 2 negatif. Semua ditangkap di bawah Seksyen 3 Akta Penagih Dadah Rawatan dan Pemulihan dan akan direman esok untuk proses perundangan seterusnya. Dan sambutan Hari Anti Dadah Kebangsaan peringkat negeri Sabah telah berlangsung di Kunak dalam keadaan yang cukup meriah. Sambutan itu bertujuan bagi mendekati masyarakat dan memberikan pendedahan akan bahaya najis dadah yang akan diadakan di Dewan Masyarakat Seri Kunak. Program itu turut dijayakan bersama oleh agensi-agensi kerajaan seperti Jabatan Penjara Malaysia, Unit Siasatan Jenayah Narkotik PDRM, Jabatan Kesihatan Negeri dan Sabah Electricity Sdn Bhd SESB. Majlis tersebut disempurnakan oleh Pembantu Menteri Kesihatan dan Kesejahteraan Rakyat Sabah, Norazlinah Arif, yang menggesa supaya semua pihak harus bekerjasama untuk menyalurkan maklumat bagi memeteras najis dadah secara habis-habisan. Sambutan Hari Anti Dadah Kebangsaan peringkat negeri Sabah itu turut dihadiri Pengarah AADK Sabah Bakri Bibi, Ketua AADK Tawau Abdul Ghani Keruput, pegawai daerah Kunak Susilo Sumarto serta orang ramai. Sekian dahulu kabar dari Sabah untuk hari ini. Tapi jangan ke mana-mana, sebentar saja lagi bersama dengan saya semula dalam kabar dari Sarawak.